tengok semangat luar biasa lah. Pakcik-pakcik, uncle, auntie, saya marah. Saya marah sebab semalam sambil saya tengah tengok bola dekat kita menang kita menang lawan Thailand 2-1. Tapi selepas tu saya tengok ucapan Najib Razak, bosmu bukan bosku. Dia kata, mana maruah pemimpin orang Melayu kerana Pakatan Harapan sanggup melantik Menteri Cina sebagai Menteri Kewangan. Dia kata, mana maruah saya? Mana maruah Datuk Seri Anwar? Mana maruah Datuk Seri Wan Azizah? Mana maruah Tun Dr. Mahathir? Kenapa Pakatan Harapan lantik Menteri Kewangan daripada orang Cina? Saya nak beritahu Najib, mungkin dia lupa, ini bukan pertama kali Menteri Kewangan datang dari orang Cina. Dulu bapa dia, arwah Tun Abdul Razak, merupakan Perdana Menteri yang pertama melantik orang Cina, tidak ada masalah. Tapi tiba-tiba bila kita lantik, oh tak boleh, oh maruah orang Melayu hilang. Tiba-tiba menteri ni tak jaga hak orang Melayu, Cina dan India. Saya nak tanya kawan-kawan sekalian, siapa curi duit 1MDB? UMNO atau Lim Guan Eng? Siapa curi duit MARA? UMNO atau Lim Guan Eng? Siapa curi duit tabung haji? UMNO atau Lim Guan Eng? Kita dalam Pakatan Harapan, kamu Melayu, kamu Cina, kamu India, kamu bagus, kamu tak rasuah, kamu integriti, kita sokong kamu. Itu Pakatan Harapan. Saya tak takut pertahankan DAP ataupun Lim Guan Eng. Saya tahu sebab saya banyak bekerja dengan dia. Saya banyak bekerja dengan dia. Contoh baru-baru ni. Ni UMNO BN kata, Sadiq, apa kamu buat untuk anak muda? Anak muda mau kerja. Apa kamu lakukan? Saya pergi bincang dengan Guan Eng. Saya kata, Guan Eng, ni kita kena kasih banyak duit dekat anak muda lah. Tapi kita tak boleh kasih duit sekali setahun, lepas tu anak muda tu tak ada kerja. Itu tak boleh lah. Saya jumpa dia, kita bincang panjang. Dalam belanjawan 2020, 6.5 bilion ringgit diberikan kepada anak muda untuk cipta 350,000 pekerjaan. OBN mana? Kita buat kerana kita nak bantu anak muda. Kita bincang isu ekonomi. Kita tolak rasuah. Kita mahukan pemimpin yang beramanah dan berintegriti. Sebab itu bawah kerajaan Pakatan Harapan, banyak kita lakukan untuk tolak rasuah. Pakcik-pakcik, uncle, auntie, bila sekarang kerajaan Pakatan Harapan, kita semua, menteri, ahli parlimen, semua kena declare aset, kena isytihar harta. Uncle, auntie boleh pergi tengok website. Boleh tengok website kerajaan, tengok website SPRM. Uncle, auntie boleh tahu berapa duit Syed Saddiq ada. So kalau ada duit lebih sikit, boleh kahwin lah, saya single lagi. Itu kita boleh. Boleh tengok duit berapa Guan Eng ada, berapa Tun Mahathir ada. Kenapa ni penting? Ini penting kerana selepas ini setiap tahun kita kena declare. Kalau tiba-tiba sekarang, wah Saddiq ada duit ini, tiba-tiba satu tahun jadi menteri, saya jadi jutawan, ada 20 juta. Ayo, kena tangkap SPRM terus. Ini kerajaan yang beramanah dan berintegriti. Kita isi hal aset. Kita pastikan bahawa SPRM boleh tangkap siapa-siapa yang curi duit, tidak kira dari kerajaan ataupun dari pembangkang. Saya nak tanya, bahawa Barisan Nasional mereka nak lakukan benda sama ke tak? Dulu kalau menteri mula-mula ada duit sikit saja, jadi menteri satu tahun banyak kontrak, menteri bincang Menteri Kewangan, kita boleh kasih kontrak dekat kawan-kawan kita. Prosesnya agak mudah. Menteri ada kuasa untuk agihkan kontrak. Sekarang, wayo, susah, tak ada. Tak ada lagi. Saya pun tak ada duit lah. Kerana kena ikut open tender. The best party will win. Sesiapa yang layak akan dapat. Bukan saja kenal menteri, kamu dapat kontrak, kamu dapat kontrak. Tak ada lagi. Mungkin sebab itulah UMNO tak suka Guan Eng. Sebab Guan Eng tak suka kasih kontrak dekat orang UMNO lagi. Dulu kalau jadi UMNO sangat syok. Saya bodek Perdana Menteri, panggil, bosku, dapat kontrak juta-juta.
pergi kat Guan Eng sekarang. Eh Guan Eng, saya kawan kamu, kasih sikit lah. Dia kata, tak ada, tak ada lagi. Ini Menteri Kewangan yang kita mahukan, bukan Dato' Sri Najib yang curi rakyat. Betul ke tak? Kita nak buktikan bawah Kerajaan Pakatan Harapan, kita nak buktikan bahawa kita boleh mewakili semua rakyat Malaysia, tidak kira agama ataupun bangsa. Ya betul, kadangkala kita akan berbeza pendapat, tetapi dalam Pakatan Harapan, we are equal. Bila saya tidak setuju, mereka tidak setuju, kita cari jalan tengah. We find a middle ground. We learn to compromise. Tak mudah. Dalam demokrasi, it is not easy. Tetapi bersatu DAP Amanah PKR Warisan tetap seperti satu keluarga. When we have our disagreements, we argue with one another and then we reach a compromise. Kita cari jalan tengah. Kalau bawa BN dulu, ayo lain. Bawa BN dulu, kamu tak setuju dengan Taiko Najib, kamu diam, tak boleh buat apa. Kena ikut apa dia katakan. Baru-baru ni, kita dah nampak banyak video. Exco Pemuda UMNO yang menang, ni salah satu bos dalam UMNO. Exco Pemuda UMNO boleh kata, dia nak pastikan UMNO dengan PAS menang 2/3 di parlimen kerana dia nak tarik hak mengundi orang Cina. Kamu sokong ke tak benda tu? Mana gila? Tak masuk akal. Boleh bayangkan ini politik yang mereka bawa. Apa politik yang Pakatan Harapan bawa? Kalau kamu penyokong MCA, kamu penyokong UMNO, kamu penyokong BN, kamu penyokong PAS, itu hak kamu untuk mengundi. Kami orang Melayu, kamu orang Cina, kami orang India, itu hak kamu untuk mengundi. Bila kita berlawan dengan kamu, kita berlawan dengan fakta, kita berlawan dengan hujah. Tak perlu ingin menggunakan hujah perkauman. Mereka nak guna integriti. Dalam tempoh masa 1.5 tahun, look at the Transparency International, Transparency International Integrity Index. Bawah Kerajaan Pakatan Harapan, indeks integriti telah pun menambah baik. Indeks kebebasan telah menambah baik. Indeks kebebasan media telah bertambah baik. It's not easy, tak mudah. Dulu saya kawal semua media. Dulu saya kawal semua kewangan. Saya boleh buat apa-apa, orang kena sokong saya. Tapi sekarang dah tak ada. Kita nak pastikan kuasa tersebut dikembalikan kepada rakyat, dan rakyat yang dibilang bangsa dan agama. Sebab itu saya berharap pakcik, makcik, uncle, auntie, sokonglah calon Pakatan Harapan dalam PRK Tanjung PI ini. We are not perfect and I admit that. Kita bukan sempurna. Tetapi dalam tempoh masa 1.5 tahun, kita bekerja keras with one another dalam satu keluarga untuk membaik pulih Malaysia. Najib kata kita rosakkan ekonomi. Dia lupa untuk kerajaan hari ini, untuk menyelamatkan Felda, menyelamatkan Mara, menyelamatkan tabung haji, kita kena bayar 24 bilion ringgit Malaysia. 24 billion. That is 24 years of my ministry's budget. Budget KBS setiap tahun dalam 1 bilion. 24 bilion nak selamatkan dua saja institusi kerana kerosakan yang lepas. But we will not keep on giving excuses. Kita tanya hanya berikan alasan. Kita terus langkah ke hadapan. Sebab itu kalau ada lubang-lubang rasuah, kita tutup. Budaya menteri kasih kontrak, kita berhentikan. Kita buat open tender. Kita pastikan yang layak akan dapat. SPRM kita perkuatkan. SPRM boleh tangkap sesiapa yang lakukan rasuah. Kita pastikan kebebasan media, supaya media boleh mengkritik kerajaan. Boleh tunjuk, Sadiq, kalau kamu ambil rasuah, saya akan telanjangkan kamu supaya rakyat boleh mengadili kamu dan kamu akan diheret ke mahkamah. We are doing that slowly but surely, sedikit demi sedikit. Untuk tambahkan pekerjaan untuk anak muda, kita pastikan suntikan dana 6.5 bilion ringgit. Kita berikan internship berbayar, latihan amali berbayar kepada anak muda. Kita pastikan bahawa akhirnya nasib anak muda akan dibela. Argue with me by using facts. Tidak perlu untuk kita menggunakan hujah perkauman. Sebab saya yakin akhirnya, pakcik, makcik, uncle, auntie, when you look at it, while Pakatan Harapan is not perfect, tapi lihat kita dalam satu keluarga. Kita ada bersatu, kita ada DAP, kita ada Amanah, kita ada PKR, kita ada Warisan. Pakatan Harapan is the only coalition
which represents all Malaysians, all groups, from Kedah to Johor, from Sabah to Sarawak. We represent all Malaysians. It is a relationship of equal power, di mana saya tak boleh bully parti kawan, parti kawan tak boleh bully parti saya. When we fight and we disagree, kita cari jalan tengah. Tetapi benda yang sama takkan berlaku bawah Barisan Nasional. Saya yakin makcik, pakcik, uncle, auntie, kalau makcik, pakcik berikan sokongan kepada calon kita, Tuan Haji Karmaid, esok hari kita akan hantar signal yang lebih jelas bahawa kita mahukan pembangunan yang mapan di Tanjung Piai. Oh, Menteri Saluddin dah sampai. Saya kena... Mana Menteri Saluddin? Saya kena jemput Yang Berhormat Menteri, Tuan Saluddin Ayub. 我们农业部长莅临我们的现场。 But that is Pakatan Harapan. We are not perfect, but we will ensure that the interest of all Malaysians will be protected. Bahawa hak semua rakyat Malaysia akan terjaga dan terbela. Berikan sokongan kepada Tuan Haji Karmaid untuk memastikan bahawa pembangunan, untuk memastikan bahawa pembersihan, untuk memastikan kerajaan yang mentadbir adalah kerajaan yang beramanah dan berintegriti. Esok, uncle, auntie, bila pergi mengundi, jangan pergi mengundi seorang. Bawa atuk, nenek, bawa anak. Kalau ada anak yang bekerja di Singapura, di KL, di JB, suruh mereka balik pergi mengundi, kerana esok kita ingin memastikan bahawa pembersihan dalam kerajaan akan diteruskan. Kerajaan yang beramanah, kerajaan yang berintegriti, pembaharuan dan pemulihan ekonomi dapat dijalankan bersama. Boleh ke tak? Boleh! Boleh ke tak? Boleh! We are all Malaysians. Kita perlu perjuangkan nasib semua rakyat Malaysia. Kita perlu memartabatkan hak semua rakyat Malaysia. Women torture each other in that spirit of one family. Pakatan Harapan akan memastikan bahawa kita mentadbir seadil mungkin bagi semua rakyat Malaysia. Pakatan! Harapan! Pakatan! Harapan! Terima kasih. Cheers.